Alright. Uh, okay. Test one two three. Test one two two. Oh. Test one two three. Test one two three. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya nak check. Uh, ada yang join ni. You all boleh dengar tak suara saya dengan jelas. Video semua clear. Uh, cuba komen sikit dekat chat tu. Test one two three. Test one two three. <tall> <world> <tall> <world> okay. Boleh. Okay. So, uh, sangat jelas. Okay, kita ada uh, berapa orang ni. Ui, tak ramai. Ada tiga orang je. <laughs> kita apa. Uh, So malam ni adalah sesi soal jawab uh, tentang kereta sewa lah. Sebab apa saya uh, kira ada beberapa orang lah tanya saya pasal kereta sewa. Saya tak boleh nak jawab semua benda. And then uh, sebulan sekali kalau boleh saya buat lah sesi macam ni. Uh, supaya mana yang nak belajar kereta sewa uh, boleh tanya dekat sini. Dan saya harap saya boleh bantulah. Saya akan jawab. Uh, setakat mana yang saya tahu Okay so sebelum tu saya uh, Perkenalkan diri saya lah Mungkin ada yang dah kenal Mungkin ada yang belum kenal Dan uh, kalau ada kawan-kawan apa -kawan semua Boleh ajak dia orang join uh, Kita punya sesi ni Kalau dia orang ada soalan ke Nak tanya apa semua uh, Boleh tanya lah kan uh, Time saya buat ni Tak ada orang join Lepas tu sibuk tanya Macam mana nak mula Macam mana nak mula kan uh, Pening nak jawab kan Alright Err uh, So nama saya Wahib bin Abdul Rashid, uh, saya merupakan founder lah kepada Grimetric So Green Metric ni uh, kita bermula daripada tahun 2006. Uh, masa tu saya masih bekerja sebagai uh, tutor lah dekat uh, sebuah universiti and then masa saya bekerja tu saya ada masalah uh, kewangan. And then uh, saya dapat idea uh, why not saya beli kereta dan sewakan saya pilih buat bisnes kereta sewa tu ada beberapa sebab lah. Satu, um, memang ada permintaan uh, sebab apa masa saya bekerja kat universiti tu saya ada student, student saya ni asyik pinjam kereta je. Uh, so memang ada permintaan uh, dan saya saya sebelum saya bekerja dekat universiti tu saya pernah bekerja dengan uh, satu syarikat kereta sewa lah. So adalah tahulah sedikit uh, macam mana nak run bisnes kereta sewa. Alright. Uh, so saya start 2006, saya beli kereta 2 biji And then saya sewakan uh, Saya target masa tu kalau saya dapat RM300 sebulan pun Saya dah okey lah uh, Rezeki saya, uh, bisnes tu berkembang-berkembang uh, Sampai tahun, saya start 2006, 2 biji kereta Lepas tu saya start ambil kereta orang Tahun 2010, saya dah ada 70 biji kereta dah uh, 40 kereta pajak, 30 kereta sendirilah saya beli atas nama saya, saya beli atas nama company, saya beli atas nama uh, isteri. Uh, so tahun 2010 tu saya dah ada 70 biji kereta dan uh, saya masa tu saya hanya buat bisnes kereta sewa dekat Bintulu Sarawak je. Asalnya saya nak RM300 je sebulan untuk beli barang dapur. Ah uh, tapi bisnes tu berkembang berkembang dan uh, customer saya makin lama makin ramai dan orang ni bila dia dah guna kita punya servis, saya punya servis So dia dia orang ni dia orang pergi mana-mana pun dia nak saya yang tolong uh, kira macam bagi servis kereta sewa. Tapi masa tu saya hanya ada cawangan dekat uh, Bintulu je. Oh, macam dia orang pergi dekat Miri Sarawak, dia orang pergi ke Kuching ha. dia call lah. Wei, eh, wei aku nak pergi Miri wei. A ya, uh, boleh tak carikan kereta sewa? Ha. Sebab apa? Dia contact saya sebab apa? Dia dah percaya kat kita. Uh, dia tak nak pergi contact dekat company-company uh, lain sebab apa? Dia orang tak percaya. Dia orang macam tak pernah guna kan? So kalau dia tempah kat saya, so dia orang uh, rasa dia, saya akan bagi servis terbaik lah. Macam saya ni, servis tu tak adalah wow sangat. Cuma cara saya, uh, setiap customer yang datang menyewa kereta tu saya anggap macam family yang datang ziarah. Uh, family saya datang ziarah. So saya akan cuci kereta tu bersih-bersih and then saya akan uh, tunggu dia dekat airport ke kat mana and then saya sambut dia, and then borak-borak apa semua, and then dia jalan, so macam customer saya ni, dia rasa macam dia orang ni disambut dia bukan macam setengah-setengah karantina, -setengah tak tahu muka pun masa pun semua, so saya layan customer saya ni macam family yang datang Zira. so that's why dia orang suka lah and then so saya pun bila dapat order daripada location lain tu, mula-mula tu saya ambil lah supplier Uh, daripada outsource lah kan ambil uh, macam dekat Miri tu ada orang buat kereta sewa so saya pun deal lah ha, tanya harga berapa saya markup sikit saya makan komisen cuma isu dia adalah setiap kali saya ambil outsource memang customer akan complain lah macam-macam lah isu kan so dekat situ saya uh, kira macam saya nak buka cawangan uh, supaya customer saya ni dia pergi mana-mana pun dia boleh dapat servis yang sama Ha, itu dia punya uh, Objektif lah Tapi nak buka cawangan tu modal besar And then uh, saya dapat idea Why not saya buat macam sistem franchise uh, So siapa-siapa yang nak buat kereta sewa Saya ajar dia, saya bagi sistem And then dia orang boleh run lah uh, Business tu kan Alright uh, And then uh, Saya start buka cawangan pertama tu Dekat Miri, lepas tu buka dekat Kuching Lepas tu buka dekat KK And then buka dekat KL and then Uh, dalam masa setahun tu saya dapat buka 9 cawangan lah Menggunakan sistem licensing lah uh, Dulu kalau siapa nak jadi licensing saya Mula-mula tu saya cas RM1,000 uh, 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 Lepas tu naik jadi RM3,000 Lepas tu naik jadi RM5,000 Lepas tu naik jadi RM10,000 Sampai orang terlalu banyak sangat nak join uh, So saya naikkan jadi RM25,000 lah untuk join licensing Sebab pun nak training orang ni bukannya mudah lah okay, So uh, saya buat benda tu sampai lah tahun 2019 2019, and then masuk tahun 2020, bila COVID-19 COVID -19 datang, dengan PKP-nya, bisnes kereta sewa saya pun memang terkesan lah. Saya masa tu, saya dah banyak fokus kepada pelancong daripada luar negara. So, saya market market uh, domestik ni, saya tak fokus sangat. Sebab apa, uh, market domestik ni dah banyak player-player, dah banyak persaingan. So, saya ba banyak fokus kepada customer-customer uh, daripada luar. Alright? Ha, tapi bila COVID, bila PKP memang saya punya bisnes tu uh, affected lah. 80% customer saya adalah pelancong daripada luar negara kan. So, tahun 2020, bisnes saya daripada sebulan, kita punya sale boleh dapat RM400,000, RM500,000 drop, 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 tinggal sampai kosong. Langsung. So, dekat situ saya punya staff seorang-seorang berhenti kerja. Saya punya income pun uh, dah tak ada apa semua kan. And then, uh, saya memang uh, tutup terus uh, program licensing. Uh, saya tak buka, sebab apa kalau buka pun no point uh, sebab apa kita tak banyak booking and then uh, 2020, and then saya pun start uh, buat bisnes lain lah saya jual produk makanan uh, lepas tu tahun 2021, saya masuk satu company, SKV, jual produk kesihatan, dan sampai sekarang lah saya fokus uh, kepada SKV dan saya tak ada planning pun nak nak uh, nak kira macam fokus balik kepada kereta sewa, sebab apa Actually booking tu ada, booking tu ada, cuma sekarang ni nak dapatkan supplier uh, agak susah. Ah uh, and then macam kawan-kawan saya yang buat kereta sewa dulu banyak yang dah jual kereta, banyak yang dah tutup company, banyak yang dah tak buat kereta sewa. So booking tu ada. Cuma nak cari supplier tu jadi susah. So saya macam ah uh, susah lah nak buat nak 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 fokus kereta sewa kan. Ah uh, so saya biar dululah, biar dulu. And then mungkin saya rasa kalau nak bounce balik benda ni mungkin ambil masa 2 3 tahun lah sebab apa nak kena bina balik uh, kita punya network tu yang sebab apa banyak kawan-kawan saya yang buat kereta sewa banyak yang dah tak buat dah. Uh, so ada yang dah jual kereta, ada yang dah stop semua. So booking ada cuma supplier tu susah nak cari. Alright. And then masuk tahun 2022, 2022 and then um, actually booking tu start meningkat lah start meningkat semua. And then uh, bulan April ni nanti uh, apa kerajaan dah start buka kan, pelancong pun dah boleh masuk, kita pun boleh berjalan dan semua. So, kemungkinan besar booking pun akan start meningkat balik lah. Alright. Um, cuma itulah, sekarang ni supplier tu masih belum cukup. And then, adalah beberapa orang mesej tanya, uh, ada tak lagi buka program licensing dan semua. So, saya... Uh, sebenarnya saya malas nak buka sebab pun nak training tu bukannya senang. Tapi ada lah yang minta-minta and then pada bulan uh, bulan Februari, uh, bulan lepas lah kita buka pendaftaran. Uh, so Alhamdulillah lah ada 12 orang daftar. So sekarang ni saya ada lebih kurang 12 orang lisensi lah kan. And then lisensi ni dia orang uh, dululah kena bayar RM10,000. Uh, dulu. Tapi sekarang ni saya just macam just tolong je. Uh, dia orang daftar tu dia orang bayar RM600 and then uh, sebenarnya setiap bulan dia orang kena bayar RM300. Sebab apa? Licensing ni dia kena ada support. Dia kena ada orang tolong support. Actually dulu company saya ada ada staff. So dia orang yang akan support lah. Uh, so setiap bulan actually licensing ni dia kena bayar RM300 uh, sebulan. Tapi apa yang saya buat adalah dia orang daftar je bulan pertama. Uh, dia bayar RM600. Lepas tu... Uh, Tiga bulan. Tiga bulan tu saya bagi free. Saya tak cas apa-apa. So saya just focus bagi training dia. Saya nak make sure orang yang join licensing ni. Dia start making money. Dia making money. And then lepas tiga bulan tu. Kalau dia nak continue. Dia continue. Kalau dia tak continue. So. Uh, terpulang pada dia. Dah. So licensing ni. Dia boleh guna brand. Dia, uh, kita sediakan sistem. Kita sediakan coaching. Uh, kita sediakan. Uh, apa sajalah. Uh, macam. You nak buat kereta sewa. You you just masuk run je. You tak payah nak fikir nak buat sistem nak uh, nak semua dah ada. Uh, just bayar RM100 semua dah ada lah. Tapi kalau you nak buat sendiri pun boleh tak ada masalah kan. You uh, nak daftar syarikat, lepas tu nak apa buka nak buat laman web, nak banner brand pun boleh tak ada masalah kan. Cuma benda tu ambil masa lah kan. Alright. So itu saja penerangan saya dan sekarang ni sebenarnya sesi ni adalah sesi soal jawab. Uh, so saya expect ramai Cuma malam ni tak ramai And then saya open lah Dekat you all Kalau ada soalan ke Nak tanya ke uh, So saya cuba jawab Setakat mana yang saya boleh lah Ini bukannya nak upsell apa semua Cuma saya uh, At least saya boleh bantulah Sebab apa Setiap bulan Mesti ada orang PM saya tanya Nak belajar kereta sewa Nak belajar bisnes kereta sewa uh, So saya buat sesi ni untuk Saya berkongsi sedikit lah Ilmu tentang bisnes kereta sewa So dekat sini kita ada tak ramai, ada uh, Abby, Syam, Nadia, uh, Muhammad Rodi, Anwar kan Ada lima orang macam tu uh, so, uh, Sesi ni tak lama, mungkin dalam sejam je So saya open de dekat you all setiap orang lah Kalau ada soalan, tanya je Dan insyaAllah saya cuba jawab Okay, siapa nak start dulu? Sekejap ya, saya saya uh, Tadi saya ni kot Tadi saya ni kot Assalamualaikum Encik uh, Wai Boleh amir tak? Ha, okay. Boleh cuba ha, okay. Cuba Assalamualaikum Cik Wahi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, saya ni uh, pakai yang nama Nadia dengan saya Mazlan eh. Actually, ah, uh, Mazlan, Mazlan. Oh, pakai Nadia. Eh, bukan Nadia tu. Ah, uh, bukan Nadia tu, Mazlan eh. <laughs> yeah. yeah saya nak tanya ni jadi macam saya ni baru saya dapat kontak ni pun uh, daripada Bintulu ni uh, Hayat Bintulu, Solution okey Hayat okay. Uh, masa saya pergi cuti dulu tu jadi saya berminat jugalah nak buat kereta sewa ni jadi tak tahu siapa nak refer kan pasal kita tak ada idea pasal benda ni kan okey uh, jadi macam mana okay. saya nak saya nak start benda ni macam mana saya dah booking kereta dah jadi ah uh, bukan kita memang niat tu nak buat a uh, kereta sewalah. Ah. Okay. Uh. Kenapa berge bergema? Kenapa berge bergema? Kat mana bergema? Haah, oh, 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 macam bergema, oh, macam bergema. bergema. Saya tak ada on mana-mana pun. Saya tak ada on mana-mana pun. Eh sekejap. Uh, sekejap. Saya test 1 2 3 test macam bergema. Uh, uh, test. Ah uh, bergema tak? Ada lagi? Okey dah okey dah. Uh, okey. So macam mana nak mula? Uh, tuan nak buat dekat mana tuan? Saya. Yeah, saya sebenarnya uh, dekat saya punya tempat kerja. Saya dekat uh, KLIA lah, KLIA 2. Ah wow. uh, Sepang. Ah uh. dekat Sepang. Jadi, tapi saya duduk Shah Alam. Okey. Uh, saya duduk Shah Alam. Jadi itulah lihat-lihat tu pasal apa nak cuba sebelum pencen ni. <laughs> sebelum pencen ni nak cuba lah uh, something kan. Uh -huh. uh, dalam macam lah. yang bisa kenapa tuan pilih nak buat kereta sewa? <laughs> saya sebenarnya tak ada idea nak buat. Saya ada buat uh, homestay. Uh, Alhamdulillah setakat ni masih berjalan lah. Tapi homestay tu pun ada juga orang minta orang tanya kita sewa. Ah, uh -huh. uh, saya buat homestay di Sya'alam ni uh, Di studio 14. Studio 14? Okay, kalau nak start ni sebenarnya uh, pada saya lah dia ada step dia lah. First kali banyak orang dia silap dia macam, macam, macam saya, cara saya first kali saya validate dulu. Validate tu maknanya kita dalam masa tiga bulan kita buat campaign lah. Kempen tu kita cuba iklan olok-olok dulu. iklan olok-olok, test, test market dulu. Ada permintaan tak? Alright. And then uh, bila ada permintaan tu Jangan beli kereta dulu. Jangan beli kereta dulu. So, kita iklan dulu. And then, daripada feedback customer tu, kita tanya, dia nak kereta apa? So, dekat situlah kita decide beli kereta. Banyak orang, dia dia terbalik. Dia pergi beli kereta. Lepas tu, barulah dia sibuk nak iklan. Lepas tu, dah iklan. Kereta dia dah kena bayar bulan-bulan. Lepas tu, customer ada lagi. Lepas tu, and then, dia pun merepit-repit lah iklan. Iklan uh, kereta sewa murah, kereta sewa bajet apa semua. Sebab bila you you engage you punya brand tu dengan murah, uh, dekat luar sana ada banyak customer. Ada customer yang bagus, ada customer yang nak ambil kesempatan. so, kalau you desperate nak sewa kereta, you akan dapat customer yang bermasalah lah. Dia sewa kereta tak nak bayar, dia sewa kereta buat seluduk dadah apa semua. Uh, itu yang banyak berlaku dekat kawan-kawan uh, saya buat kereta sewa. Uh. Kereta, lepas tu dia iklan, okay, uh, macam dia buang harga buang harga dia akan start dapat customer yang uh, berisiko and then bila dia sewa kereta ah uh, lepas tu dalam group lagi dia bisinglah uh, kereta hilang lah customer tinggal tepi jalan tak bayar lah apa semua kan ha uh, itu masalah dia pada ay, saat, ay, kalau sah. macam tuan kalau tuan 3 bulan tu tuan uh, validate dulu ay, lah. validate uh, tu. Tu, tu. Jadi, macam mana nak elakkan terjebak dengan customer-customer uh, bermasalah ni saya suka tiru company-company uh, yang dah establish macam mana dia orang buat. Ha nak tahu tak? Ha uh ha -huh. ha. So saya belajar juga dengan company-company besar kan. Sebab <tuh> dulu saya saya buat kereta sewa daripada tahun 2006 sampailah 2012 saya hilang kereta 7 biji. Ah uh -huh. so, uh -huh. saya baca tu. 7 biji. <hara> 1 biji. 1 biji total loss. So itu uh -huh. saya kita bila dah kena tu kita belajarlah kan. So saya tanya uh -huh company besar-besar ni dia handle benda tu. So rupa-rupanya company besar-besar ni kalau you nak sewa kereta dengan dia, dia kalau you pergi dekat dia punya office ke counter ke, dia hanya terima payment by kad kredit. So, kalau kau datang nak bayar cash ke dia takkan entertain. So itu adalah dia punya SOP. Ha so macam saya pun okey aku tiru dia lah aku tiru SOP dia tapi yeah. macam kita nak suruh customer bayar pakai kad kredit mungkin bukan semua orang ada kad kredit. So apa yang yeah. kau nak sewa kereta dengan aku aku tak kenal kau. So saya minta dia booking online. Ha so saya ada website tahun 2012 eh 2013 saya start buat website. So customer kita tak kenal, dia contact nak, nak nak sewa kereta okey. Booking online. so kalau customer tu dia booking online maknanya customer tu memang betul-betul lah tapi masih lagi berisiko. Kita check dia punya bila dia booking tu kita boleh tengok nama dia, email dia, nombor telefon dia, alamat dia apa semua. Okey. So kita approve booking, bila approve customer dia akan dapat email, dia kena buat payment. Ha, payment tu dia boleh bayar pakai online transfer, dia boleh bayar pakai kad kredit ataupun dia boleh pakai CDM lah. So cara dia bayar tu pun kita tengok kalau dia bayar pakai kad kredit ah ha, customer tu pada saya grade A lah. Grade A. Uh, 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 kalau dia bayar pakai online banking ah uh, so, uh, kira macam B okey kan tapi kalau dia bayar pakai CDM ah uh, tu great C lah ya. maknanya risiko uh, uh, so, bila dia tak apa dia dah booking dia dah bayar and then bila kita dapat customer yang great C ni kita akan masa dia nak ambil kereta tu kita minta dia detail lah minta business card dia minta uh, tempat kerja dia pun semua kalau dia boleh bagi lepas. Kalau dia tak boleh bagi, kita refund balik duit dia. Ha, itu cara dia lah. you uh... Macam saya pun, masa saya buat lama web tu, saya upah programmer RM16,000. RM16,000. <laughs> huh? Belum lagi uh, apa repair, repair, repair. Memang habis RM100,000 lah lama web tu. Sebab, uh, sistem kereta sewa ni, dia tak sama macam kita jual produk. Produk ni orang klik, dah kan. Kereta sewa ni, tarikh dia, lepas tu kereta apa, lepas tu pukul berapa dia nak pick up lepas tu dia nak tambah ada GPS ke dia nak tambah baby seat ke so benda tu kena customize kalau you tanya programmer pun bodoh-bodoh dia minta 16000 lah and then ada juga programmer minta 30000 lah untuk buat sistem tu sajalah alright so kalau tuan nak faham tak macam mana nak start itulah yang macam terang tadi buat survey dululah kan tapi Uh, saya saya uh, kerja dengan airline ni kan uh, kerja dengan airline. jadi ada lah uh, apa yang kena kenal kan dari stesen lain Apa semua dan ada juga yang dia orang datang training jadi uh, mostly tu Pasal saya pun ada <coughs> ada apa tu uh, buat jual uh, produk jugalah untuk ID holder uh, ID holder ID holder. Jadi yang banyak yang diorang airline staff pakai lah. Oh. jadi secara tak langsung tu ada yang kenal kita lah. Hmm. Jadi saya ambil advantage dari situ hmm. untuk uh, apa lah marketkan benda tu. Jadi saya just beritahu mulut ke mulut lah. Oh, beritahu. Potensi pasal kan? ada tanya tak dia orang dia orang nak pakai kereta apa? Uh, dia dia orang uh, saya tak ada tanya yang tulah. lah tapi saya ada, bagi tahu saya akan apa nak dapatkan kereta baru lah. Nah, kereta baru mungkin dalam Beza ke ataupun Saga ke kan. Pasal kita tak tahu just starting baru jadi kita pun nak nak labu banyak-banyak pun kita pun tak confident kan. Betul betul. jadi insyaAllah insya-Allah kereta pun dah booking dan saya pun insyaAllah insya-Allah ada dah yang nak booking kereta tu selama bulan puasa nanti. Oh, kita apa? Uh, ha? Kita apa? Saya, dia? saya ambil uh, saya ambil saga lah. Memang. Saga premium. Memang. Memang. Saya ambil saga. Uh, tapi kereta tu pula itu pun uh, salesman tu beritahu mungkin second week baru dapat. Oh. Uh, dia orang tu pun dia dalam 10 ribu bulan dia nak, nak pakai. Mungkin kalau kereta tu tak tak release lagi, Hmm. Saya, saya saya punya kereta dulu lah bagi kat dia. Itu pun atas uh, kena kenal lah kira hmm. macam tu. Tuan sewa sebulan berapa tuan? Dia sewa bulan ha. apa? Saya ni pasal kita tak tak dapat dia punya figure lagi masa tu kan lepas tu yang introduce tu dia punya abang abang tu kawan baik juga kan hmm. jadi kira ini kira macam apa kawan-kawan uh, ni kan harga kawan-kawan lah kira Uh, sebab kita ini first punya first punya customer dia yang bawa kan. Ah dia bagi tahu macam Jadi saya kalau kereta tu tak keluar lagi, saya bagi dia Vios dulu lah. Oh. Ah tak tu. Sewa, sewa minggu tuan. Bulan, kan? Huh? Bulan, dia, dia, ambil dalam kalau jadilah kan. Kalau jadi dalam 20 20 hari macam tulah. Oh, okay, sewa harilah. Ah. Uh, kalau sewa hari. kita pun kita pun tak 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 family lagi berapa dia punya standard rate kan hmm. lepas tu yang ni pun kawan, -kawan tahu lah mula-mula dengan ala mula-mula jadi jalan dia lah kan <laughs> kita tak tahu kan ha, hmm. jadi kita pun nak refer tempat lain pun kita tak tahu tempat okay. tu okey pasal ini saya dapat cik Wahid punya apa ni pun dari Facebook apa semua saya carilah Oh. Ah, kan, saya cari tu, ada lah saya baca yang pasal kereta hilang tujuh biji apa semua tu hmm. ah, kan, ah, itulah dia cara dia, jadi itulah rasa kalau okey, saya nak serius lah dalam bidang ni, cuma kadang-kadang oh. ada kerisauan tu pasal yang macam ah, cik cakap tu kan, macam kereta tu orang salah guna ah, mana tahu dia bawa ke benda-benda yang terlarang kan Hmm. Jadi masalah itu pun dalam pemikiran lah macam mana kita nak settle benda tu kalau kita hadapi benda tu kan. So, uh, uh. so macam mana nak elak benda tu uh, itulah macam banyak orang dia silap bila dia buat kereta sewa dia tidak uh, set siapa customer yang dia nak. Uh, so semua dia, dia anggap semua orang tu adalah customer yang boleh sewa. Uh, so macam tuan pun bila tuan nak buat kereta sewa So tuan mesti ada uh, Kriteria Siapa customer yang dia you, you nak Macam contoh macam company Kereta sewa yang besar-besaran Siapa customer dia ha, Dia punya kriteria Kau mesti ada dekat kredit Itu je Kau tak ada, tak ada Tak boleh So kita pun kena ada Kriteria Macam saya Kriteria dia Kalau kau nak sewa kereta dengan aku Kau boleh booking online Kau boleh bayar online Itu ha, dia punya kriteria kan? So bila yeah. Dia booking online Dia bayar online Maknanya Customer tu betul lah. Sebab apa saya perhati sepanjang kereta saya tujuh biji hilang tu dia orang ni uh, mostly lah uh, dia orang ni ada pinjam along, memang bankrupt memang ada masalah dengan bank. Uh, so kalau dia orang ni macam saya pun kalau suruh dia kita suruh dia booking online memang dia akan mengelak. Eh saya tak reti lah saya tak pandai lah saya tak ada email lah dia orang ni akan cuba bagi alasan. Uh, so maknanya kalau orang macam tu maknanya awal-awal kita dah tenang kan And then kalau dia booking pun Cara dia bayar tu pun kita boleh tengok ha, Kalau dia bayar pakai kad Dia bayar pakai online banking tu maknanya kata yeah. tu Bagus lah Kalau dia pakai CDM ataupun dia kata boleh tak saya bayar cash Itu ha, risiko lah kan ha, So tuan kena set lah Apakah ciri-ciri customer tuan nak ha, kan? ha, So macam orang yeah. ada kerja ke kan Lepas tu dia ada uh, uh, macam kawan-kawan yang tu kena ataupun daripada referral kawan-kawan yang kan macam bukannya sebarang orang. Bukannya tiba-tiba dia kon bank pun macam bank kalau kita nak pinjam duit dekat bank kan bukannya uh, kita call eh saya nak saya nak pinjam duit uh, bank terus uh, terus bankin duit kan tak so kena apply dulu lepas tu bank check dulu kan kau ni uh, ada record ke tidak pernah buat loan ke tidak ada record hutang ke tidak uh, so kalau bank Barulah lah dia bagi duit kan sama juga kereta sewa. Kereta sewa ni macam kita nak bagi pinjam kereta kita. Ha, so kalau kau nak sewa kereta aku, kau apply dulu. Apply dulu and then kita tengok. Okay, dia ni uh, tak ada rekod buruk. Sebab kita kita boleh check lah kalau macam orang Malaysia kan. Uh, kalau dia bagi email tu, kita boleh check email dia tu. Kadang-kadang uh, dekat Facebook, keluarlah dia punya Facebook dia pun semua kan. Uh, kalau dia bagi nombor IC, kita boleh check dia ada rekod saman ke tidak kan. So, benda tu kita boleh check. Kalau tengok saman tu berlambat-lambat kan, eh, ni bahaya ni kalau sewa memang dia langgar je. Uh, uh, uh. Kita boleh filter kat situ. Uh, kan So, kena ada uh, SOP lah untuk filter customer. Bila kita filter kat depan tu, bila kita dah dapat customer yang bagus, insyaAllah lah belakang tu okey lah. Banyak orang kat depan tu dah salah, belakang tu memang habis tunggal langgar. Kereta hilang lah, tak payah apa semua. Lepas tu tanya saya, macam mana tu Wahid hey, kereta saya dah hilang? Macam mana kau kau bagi sewa dekat pencuri buat apa? Kan? Dia tanya saya balik kan? Mana saya tahu dia curi lah. Sebab apa dia tidak filter. Dia tidak filter customer tu kan? Alright. Uh, yang tadi macam tuan tu... Uh, dah ada customer dah ada orang nak sewa cuma kereta tak ada lagi kan actually uh. kita buat group group Telegram okey uh, kita panggil GIMS lah GM uh. so, ada toh. tengok so kalau macam tuan ada booking tuan tanya je dalam tu mungkin ada orang ada kereta lebih uh, sama ada tuan ambil commission sikit ataupun pass jelah kat dia orang kan so macam tu lah uh. kita, kita make working, kan saya ada contact uh, apa cik Iskandar eh? Oh uh, Iskandar uh, cik. awang Iskandar. Ha. Uh. Yeah? So dia tepi tahu uh, uh, dia advise saya untuk buka syarikat. Uh, untuk buka syarikat dia kata mungkin boleh mungkin lah untuk apa uh, beli kereta lagi ke gunakan uh, syarikat tu. No. Jadi saya nak tahu lah cara-cara dia macam mana kan. Uh, yang boleh lepas tu macam mana pula saya boleh tumpang a uh, cik Wahi punya apa ni platform ni Okey. Okay. kalau uh, kalau nak saya cerita untuk tumpang so, sebenarnya kita ada dua uh, dua program satu kita panggil uh, Green Metric Independent Supplier yang ni uh, independent dia boleh gunakan kita punya platform tapi tak uh, boleh brand kita uh, so dia sebab independent sebab apa, dia pun uh, ada company dia sendiri cuma saya tak support apa-apa cuma saya hanya sediakan uh, sistem booking je kalau ada booking kita ambil sikit And then balance tu dekat uh, dia lah kan And then yang kedua Kita ada Green Metric Licensing Green Metric Licensing ni dia memang duduk bawah kita Memang dia gunakan kita punya brand And then ada coaching, ada support Ada training ni semua lah Okay <tuh> Tapi yang tu uh, Kalau macam dulu Dulu lah masa saya buat mula-mula dulu uh, Saya saya charge RM1,000 uh, Lepas tu uh, Ramai nak join Saya naik jadi 3000 Lepas tu naik jadi 5000 10000 sampai 25000 lah itu PKP lah Tapi sekarang ni Saya pun Dah fokus kepada Bisnes lain And then ada lagi Orang berminat kan And then uh, Baru ni kita buat lah uh, Just bayar RM600 RM600 uh, Lepas tu masuk, Kita masukkan dalam grup uh, Setiap minggu Kita ada coaching lah Kita bagi training Apa semua And then kalau ada soalan Tanya je saya <coughs> And then uh, Actually Setiap bulan Dia orang kena bayar RM300 Tapi sekarang ni Siapa yang daftar lah Siapa yang daftar uh, Kita Wave lah Selama 3 bulan dia buat duit dulu lepas hmm. 3 bulan baru dia start bayar 300. 300 tu kita gunakan untuk sebenarnya untuk support lisensi ni kena ada staff lah. Ha, dulu saya ada 10 orang staff. Ha, yeah. Saya pun semua dah berhenti and then saya kena bina balik lah. Sekarang ni baru ada seorang. Ha, so dia Awang Iskandar tu lah yang uh, staff yang saya hire dia untuk uh, bantu. Tapi yeah. lah, bila, bila lisensi dah ramai ha, kena ada lah. Kena ada Uh, manager Kena ada admin Kena ada Digital marketer Apa semua So dia orang ni akan Support license lah yeah. uh, Macam Manager ni yeah. Dia akan Start cari job Apa semua uh, Yang admin Admin ni dia akan Macam ada booking masuk Dia tolong jawab Customer apa semua And then Distribute lah dekat uh, Grimatic licensee. Dan uh, Yang marketer ni Dia akan uh, Kalau ada video ke Apa semua Dia akan Buat video Dia bagi kat you all So you all pun Boleh gunakan Video yang sama lah Ya uh -huh aku terpulang pada tuan kalau tuan nak buka syarikat semua nak buat sendiri kalau nak buat yang proper lah uh, modal tu dia subjektif sebab apa nak buka syarikat senang bahat semua tu modal saja pun dah lima uh, banyak banyak betul banyak modal lima ribu It kena ada ofis lepas tu saya cuba tahun 2015 saya cuba buat apa-apa pun dia susah kan so kita dah dapat lesen pun semua nak apply permit tu satu hal Lepas tu dah dapat permit nak renew pula satu hal. <laughs> Lepas tu bila kita dah buat datang dengan custom lah dengan LSDM pening kepala. lala kita pun duit kita tu habis bayar kat dia orang je. Kita pun tak menang tangan nak handle kan. So, macam ni punya cerita kan. Sebab apa saya tak terlibat dengan rasuah ke main bawah table pun. Kan? Kalau kita dapat job yang cantik-cantik tu sedap lah kan. Ha, saya memang market, memang betul-betul eh -betul open. Tak ada tender kerajaan apa semua. So uh, memang sakit lah Memang kita bersaing secara sehat lah. Bukannya ada setengah orang tu kan. Dia Dia, dia dapat tender kan. Memang kau-kau punya harga kan. Memang cantik kan. Uh, tapi kena kena hulur lah juga. So saya tak nak terlibat benda-benda itu uh, Yang licensing tu. Okay. Uh, jadi Uh, so, semua so sekali macam mana kalau macam accident ke uh, apa semua macam macam mana tu handle benda tu Okay, uh, so licensing ni jangan salah faham lah. uh, licensing ni bukannya you ada lesen. Licensing ni dia just guna uh, macam matlamat saya buat licensing tu dulu. -dulu. Uh, saya ada customer, banyak customer. Lepas tu, uh, saya nak buka cawangan saya sendiri, saya perlukan modal yang besar. Sebab apa? Nak buka satu cawangan. Modal at least you kena ada RM60,000. Dengan keretanya dengan Tapaknya dengan pekerja kan At least you kena ada Standby 60000 Baru bu boleh buka uh, Satu cawangan lah So saya pun Ish Banyak modal kan So Saya ada customer Tapi Tak ada orang yang nak handle Saya pergi ambil uh, Outsource Macam-macam uh, Kena maki dengan customer kan So dekat situ idea licensing tu So licensing tu Saya ajar dia uh, dia gunakan brand saya. Sistem saya. And then saya ambil sikit lah. Dalam 2.5%. Macam tu kan. So dia run lah. Dia bukannya. You join je. You terus dapat lesen. Ha, tak. Sebab apa. Selagi you gunakan kereta personal. Selagi tu lah kereta tu. Kira macam illegal lah. Cuma dia ada cara lah. Dia ada cara macam mana. Macam mana nak claim insurance. Macam mana nak. Dia ada cara lah. Sebab apa? macam saya dekat dulu tu. Saya dengan workshop dah macam ni lah. Ya. Dah eh dapat. Insiden okay, dia uh, uh, Mr Lau kereta saya accident. Oh tak apa tak apa tu lah dia dia tu dia, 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 dia yang buat report pun semua. Awalnya uh, kita kereta uh, tu kereta business so kita kena ada networking dengan workshop. Sebab apa workshop uh, kita, kita tak boleh nak claim insurance dia pun tak dapat duit. a uh, And then kalau macam, kalau setakat insiden biasa-biasa tu, me memang bank tu tolong settle lah. Tapi kalau melibatkan kematian ke kecederaan, ha, tu kita kena appoint lawyer lah. Appoint lawyer. Lawyer akan communicate dengan waris tu, settle settle cara elok lah. Sebab apa kalau masing-masing bergaduh, satu orang pun tak dapat apa-apa. Ha, contoh yeah. macam yeah. Ha, ada satu kes ni, eh. uh, dia bukan kereta sewa lah. Uh, ada orang ni, dia dia um, orang ni dia jual kereta dia macam use car lah kan so ada customer uh -huh. dia uh, nak beli nak beli kereta <coughs> so uh, yang pekerja dia ni pekerja dia ni nak hantar kereta pergi dekat customer ni lah nak, nak test drive tapi uh. dia bawa dia bawa uh, kawan dia uh, so dia bawa orang yang tidak dia autorize lah on the way tu uh. bam, kereta tu accident kan so yang waris tu uh, matilah, mati lah mati So, yang waris yang bawa kereta tu nak tuntut lah uh, insurans. So, insurans tak nak bayar lah sebab apa orang yang bawa tu bukannya orang yang dibenarkan. Uh, so, sepatutnya uh. uh, macam ni. Sepatutnya uh, waris tu jumpa dengan owner kereta, runding lah. Owner kereta ditulis surat, saya membenarkan kepada orang ni untuk bawa kereta saya. Then, settle lah. Uh. So, dia, uh, kalau you tengok dekat insurans ke takafu kan, uh. dekat bawah... Uh, uh, insurans akan cover owner kereta dan uh, orang yang drive owner tu authorize authorize so uh. macam kalau accident ke mati semua, kita kena tulis surat kita authorize orang ni bawa kereta kita jangan sebut sewa uh. uji ke nak apa uh, biasa orang sebut lah uh, dia nak beli kereta saya uh, dia nak pandu uji tapi on the way accident mati. Ha so bila ada surat tu authorize tu insurans memang kena bayarlah tapi kena appoint lawyer lah untuk ni handle benda ni lah. Nah tu authorize. Sebab apa kalau nak beli insurans bapak gila mahal kan. Sebab Bapak saya pun pernah pula Myvi uh, dia punya insurans higher end dah 5000 setengah setahun. Ah. 5000 okay. kita bagi dengan 12 sebulan tuan kena spend dalam 600 eh 500 600 kan tu. Ah saya buat sewa kereta, Myvi paling tinggi sebulan boleh dapat 1600 kan. Kalau kita beli loan, eh installment dah 600. Lepas tu bayar bayar insurans dah 500. Dah 1100. Lepas tu maintenance apa semua, lalah. Ha, ah itu saya cakap. Untung kita tu habis bayar kat dia orang je. Ha. Uh... Kalau kita nak follow betul, memang sakit lah tapi kalau tuan dapat projek uh, baik punya dengan government kan. Macam IB sewa sebulan RM3,000 boleh lah. Uh -huh. Yang undang-undang tu yang dia buat tu. Tuan tahu tak uh, company kereta sewa terbesar kat Malaysia? Tak tahu. Ha? Tahu tak? tak tahu tak. Uh, dia bukan HERS bukannya uh, Avis, company uh, kereta sewa terbesar kat Malaysia. Nama dia, alamak, uh, Spanko. Ha. Uh, pernah dengar Spanko. Oh, tak pernah dengar lah. Ha. Uh, Spenko uh, ni dia sewa kereta dekat polis tentera. Ha. Uh, ha. Uh, uh, sewa kereta dekat government. So, saya ada uh, kawan saya ni kerja kat Spenko. Saya, tanya dia, macam mana Spenko buat duit kan? So, rupa rupanya dia orang ni, contohnya dia beli Prevy kan? Prevy, uh. uh tahun pertama sewa RM2,300 sebulan. Tahun kedua, harga sewa tu naik. Jadi RM2,500. Tahun ketiga naik lagi, sewa. So, saya tanya, eh, macam mana boleh naik? Sebab bila uh. kereta tu makin tua, maintenance bagi tinggi. Uh, so, uh, dia naik harga lah macam kereta ni. Kereta makin lama, kereta, harga sewa makin turun. Nah, dia orang ni, makin lama kereta tu, harga sewa makin naik. Boleh lah. Ya? And then, undang-undang uh. tu, kau kena ada syarikat, kau kena ada office, kau kena ada ni, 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 semua. So, undang-undang tu dibuat untuk dia. Yang uh. ikut memang meninggal err uh, betul tak dia dia dekat sebelah macam tu so uh, pada tapi saya, itu... saya nak nak buat a uh, buat duit dululah kan pasal yang undang-undang dia bukannya kita break the law kita bend the law ha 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 kalau kita bendul sangat memang sakit and then saya tak nampak lagi kalau saya buat sewa yang betul-betul legal yang boleh yang boleh sustain tak ada agilah kecuali uh, uh. ada ada kabel ke dia ada mana-mana apa -mana semua itu boleh lah tapi macam saya saya tak minat lah benda-benda gitu kan uh, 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 uh. jadi macam dia orang lah misal kata uh, saya gunakan platform uh, Cik ni jadi dia punya macam borang-borang uh, dia semua tu dia punya agreement semua uh, follow standard uh, itulah yang ada dekat Cik lah uh. yang semua Okey contoh tadi mungkin tuan risaulah kereta accident uh, apa semua okey kita bagi contoh uh. Kalau tu. Okay, apa, ke, apa worst case scenario yang tuan takut sekali? Saya, saya yang macam accident tu sebab sebab ah sebab kita tak involve lagi dengan business bisnes ni kan jadi yang kita fikir macam uh, claim accident tu ataupun kereta tu ditahan atas kesalahan uh, ni lah uh, benda salah ni kan benda salah ataupun speak trap apa semua tu. Ha, jadi macam mana kita nak handle perkara-perkara tu? Ha, <tut> kalau kalau jenayah tu lah sebab tu A berat, kalau <tut> sebab tu branding kena kena betul kena kuat. Banyak orang A dia dia customer yang bermasalah ni dia akan pergi dekat company-company yang <tut> dia tak strong. Yang A yang uh, dia iklan kereta sewa murah sebab apa? Kalau kita fikir, kita fikir logik ya tuan. Uh, pencuri penyenyah penyenayah ni yang buat dadah apa semua ni dia takkan pergi yeah. dekat Avis ke Hers ke company besar-besar sebab apa SOP dia tu memang very complex. Okey. dekat company-company yang cak ayam saya panggil cak ayamlah yang kecil-kecil. Ah -kecil. uh. uh, so dia, dia akan pergi dekat mudah dia akan pergi dekat Facebook apa semua uh, dia tengok kereta sewa kan. so dia tengok siapa yang offer paling murah dia akan contact ah uh, lepas tu dia orang ni cara dia, dia akan uh, call, uh, dia akan pergi ambil sendiri and then dia bayar cash, uh, tu dia punya model operandi lah, standard je uh -huh. so, macam tuan buat, tuan tak ada brand, tak ada sistem semua, memang ke arah tu lah okay. tuan uh, fokus kepada value, fokus kepada branding fokus kepada customer yang betul sebab pun macam company saya dalam banyak-banyak car rental company saya harga sewa paling tinggi tau Aha. Bila kita buat harga sewa tinggi, kita dah kurang dah deal dengan customer-customer yang berisiko ni. Memang dia orang takkan sewa dengan kita. And then macam kita pun tak kisah pasal harga ni sebab apa? Customer dia bayar tu sebab apa kalau kita boleh selesaikan masalah dia, kita macam macam company saya ni alhamdulillah lah customer dah trust ha? Dia tak kisah. Aku sewa dengan Metric memang confirm servis dia bagus. Daripada aku sewa kereta yang murah-murah tapi kan uh, dapat kereta teruk apa semua dah tak berhati kan. so macam kami saya memang kita jamin kereta kita memang TikTok lah kan nah, tapi harga mahal sikit lah jadi uh, macam kalau dia orang booking tu macam mana kita nak uruskan penghantaran dia apa semua atau kita serahkan kereta tu dekat Cik Wahi api punya tempat ke uh, ataupun uh, macam mana uh, macam mana tu uh, macam mana kita nak serahkan kereta tu Misal saya sendiri So that's why uh, tuan, tuan kena jadi king dekat tuan uh, tempat tuan lah So tuan nak fokus ke mana? Dekat KLA -A ke? Dekat Shah Alam ke? So make sure tuan kuasai wilayah tuan lah So bila booking uh, dekat de, uh, daripada kita punya website So kita akan uh, sama ada kita akan hantar through email uh, Dan uh, dia orang pun akan post dalam group lah Okay kita ada booking kat sini uh, You nak sambut tak? Uh, so kalau macam tuan Uh, okay, saya ada kereta, saya nak sambut. So, kita akan uh, bagi detail tu. And then, uh, tuan contact lah dekat customer tu. And then, macam... Uh, uh, biasanya, bila tuan accept, kita approve customer tu, dia boleh proceed bayar lah. And then, bila bayar, bayar dekat company saya. Uh, cara bayaran tu pun, uh, kita ada... Macam kita ambil jugalah kan. Okay. Kalau macam booking tu, direct daripada HQ kita akan ambil dalam 20%. Uh, tu booking mananya marketing tu adalah marketing daripada HQ. Kita ambil. Okay. Okay. Tapi kalau uh, booking tu tuan sendiri yang promote, booking tu melalui link tuan, so kita ambil 10%. 10%. A uh, daripada okay. tu, sebab apa kalau duit tu masuk dekat dalam company saya, uh, kita akan ambil sama ada 20% ataupun 10%. Tapi kalau macam ada customer tuan, dia dah regular, dia dah biasa kan. Dia malas nak booking online. Biasa customer ni dia dah biasa dengan kita, eh Tuan, uh, saya nak sewa kereta lah. So, dia nak offline je. Uh, yang tu okey sebab apa kita dah kenal dia. Yang tu, kalau dia bayar direct ke tuan, saya ambil 2.5% je. Macam so, dia ada tiga, tiga cara pengiraan lah. lah. so, macam mana? Uh, booking tu, sama kalau online, kita akan bagi detail kat tuan. And then, uh, biasanya admin dia akan approve, customer bayarlah, duit masuk dekat saya and then tuan just inform dekat team kita and then team kita akan uh, transfer duit kat tuan lah. Uh, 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 uh. So, kereta tu tuan yang deliver lah dekat customer, bukannya kita yang tolong ambil, kita tak. Yeah. Tuan uruskan semua, Maksudnya tuan yang run the the business. So, kita just focus kepada ambil uh, admin dia, just ambil booking, distribute dia dekat tuan kan. Uh, ada tak uh, Terjadi Misal kata Masa nak uh, Hantarkan kereta tu Kadang-kadang Last minute lah Kita tak tahu kan Apa Last dah minute pun tak, tak, tak sini. Sekejap lah ya, Alright okay channel mana uh, Ada tak Kejadian uh, Kan kita tak tahu eh? Kan? last minute tiba-tiba kita tak boleh bagi pada customer tu ada tak macam mana kita nak backup kena tu dia uh, uh, dia macam company saya dia tak ada istilah uh, kita terima tempahan last minute so biasanya customer tu kena kan? booking kan? awal dia, okay. dia dah dia dah booking cuma kita ni masa mungkin hantar tu tiba-tiba lah manalah tahu kan uh, macam uh, tayar pecah ke yang menyebabkan apa uh, benda tu mungkin kita tak, tak boleh bagi kat uh, customer tu macam mana kita nak overcome masalah tu macam okay. mana kita nak replace balik uh, yang dia punya apa support lah macam kita nak support balik kan macam mana tu okay. kalau jadi macam tu mana kereta tu uh, nak habis langsung So sebenarnya kita sebagai pengusaha ni kita kena responsible lah. I mean kita kena cari ganti lah. Ambil lah kereta siapa-siapa ganti. Kan? Uh. Kita pun dalam grup tu pun ada juga. Uh, so biasa macam dulu macam uh, kita punya lisensi ramai dulu. Satu orang kan. So uh. kita minta support. Memang ada lah. Uh, so that's why kita. Uh, cuma uh, that's why macam saya punya lisensi ni saya tak nak suruh dia orang fokus terlalu banyak model. So kita fokus kereta-kereta yang paling paling banyak demand lah macam uh, Azia, Beza, kan? Azati, tiga model ni. So kalau macam customer tu sewa Beza. Uh, kereta Beza ni tayar pancit pun semua. So at least tuan gantilah kereta yang lebih baik. Lebih uh. baik pun better. Uh, so kalau tak ada sangat kereta dah habis langsung, carilah kereta siapa-siapa ganti gantilah. Kita kena sebab apa customer dah booking, dia dah bayar, dia dah percaya kita. Tiba-tiba kita cakap kereta tak ada. So macam tak responsible lah betul-betul uh, kena, kena usaha jugaklah cari untuk dia kan uh, uh, uh. jadi yang favorite punya uh, model tu ke Azia Beza semua tu Kau eh. fokus jangan fokus terlalu banyak lah fokus uh, model yang high demand lah yang paling buat duit sekali Beza kan <laughs> kalau uh. orang kalau orang nak sewa uh, Azia boleh je layan Beza kan kalau dia nak sewa Beza Beza kan so Beza yang paling buat duit sekarang ni kita uh, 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 tak ada kemen sebab apa kotor ni dia manja. Sikit-sikit rosak, -sikit, -sikit sikit makan duit semua kan. Tu tuan, tuan dah beli pun semua. Terima lah. lah sebab apa, memang murah. Uh, tu, dia punya sepepat tu bapak mahal. Ah, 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 Faham? Oh, yeah, yeah, yeah. Saga, Saga, ya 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 ya. Okay, Saga ni ada ada problem tang situ lah. Saga ni dia murah tapi dia makan uh, kita dekat sepepat tu. Bapak, apa uh, mahal tangga ni dia lagi mahal daripada Toyota dia dari spare Oh macam tu ah. Eh? Ha, uh, saya memang Proton ni masih haramkan lah buat sewa lah. Pakai sendiri boleh, nak sewa tak boleh. Ha ha ha. Dia manja tau. Lah. Cik memang cepat rosak. Oh. Nak jual tak aku. Uh, pasal kita tak tahu kita tengok kita survey kereta tu kan. Kita nah. tengok Uh, yang saya tengok yang Saga ni dia kalah pada fuel consumption dia. Ya? Ha, kan? Oh tak, beza tak sedap. Cuma tu lah manja. Ha, ha, ha. And then Proton ni tahu tahu lah kita nak jual. Lepas tujuh tahun tuan boleh jual. Sebab apa value dia drop kan. Tapi macam ha. uh, ni lima tahun kalau tuan jual pun tak payah nak top up lah. Memang ada dapat duit kan. Ya. Okay, ha, ha. kan? Oh, macam tu ah. Eh? Hmm. Tapi tak apa dah booking kan. Saya dulu ada 30 biji saga, bapak gila. Kejap-kejap ha. rosak tu, kejap-kejap power windows, kejap-kejap duit habis habis duk bayar ni ya, Tukar ha. Tempat, ya? Kalau kalau dulu uh, Proton memang macam tu. Dia dia punya power window semua memang problem. Sekarang hmm, tak apa tu. Ya. Sebab dia orang <laughs> ni buat bukannya nak kualiti pun dia orang buat duit dia buat kereta, kereta ni untuk buat duit je. Ya? Ha ha ha. Itu, Jadi saya saya nak join ni, uh, macam mana nak jumpa kat mana ni, uh, macam mana cara dia Kalau tuan nak join, uh, actually nanti saya bagilah sekejap, saya Tuan boleh pergi dekat saya punya blog Ya, uh, saya Whatsapp tu boleh? WhatsApp Boleh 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 Saya bukan ni nak uh, close ke apa <laughs> uh -huh. sekejap, Saya cari Oh, ya, Saya cari file dulu. Ni kot. Ni pun saya tulis lah. Alright, so uh, Green Matrix Licensing lah kita punya program. Kalau tuan nak join lah, nak buat sendiri pun boleh. Tapi uh, kalau nak join team kita, Uh, so Aha. kelebihan boleh guna kita punya brand lepas tu ada coaching and then kita bagi uh, sistem tempahan kereta sewa lepas tu dokumen pun kita bagi support group telegram and then daftar tu kena bayar 600 uh, and then setiap bulan kena bayar 300 tapi sekarang ni kalau tuan daftar sebelum 30 Mac 2022 11.59 malam uh, maknanya 3 bulan tu wave kita tak cari apa-apa. Kita training tuan, ajar tuan sampai tuan buat duit. And then lepas 3 bulan baru tuan start bayar lah. Macam mana nak start? Tuan pergi dekat saya punya blog wahabdrashid.com/jml. Ha so boleh baca detail dekat situ and then boleh daftar je dekat situ. Faham tak tuan? Ha ha okey okey okey. And then uh, saya coaching ni saya tak jumpa depan-depan lah min, kita pakai Zoom je. Kita pakai Zoom. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Setiap minggu kita ada Zoom lah kalau saya free saya akan buat lah. Ha ha. Ok lah, macam ni pun nak raham jugalah. Dapat uh, apa? Uh, tanya direct kan. <laughs> betul, betul lah. Banyak orang PM saya pun letih lah nak jawab apa semua. So harap menjawablah persoalan tu apa semua kan. Uh. Yang pentingnya, uh, <coughs> saya tengok juga dalam grup apa semua kereta hilang apa semua. Sebab apa brand tu tak ada. Dia dok fokus kereta sewa murah apa semua. So penyangak pencuri ni dia akan pergi dekat situ lah. Kan. Uh, Kalau kita fokus kepada branding uh, and Then uh, Masuk bulan 4 ni InsyaAllah lah Bisnes kita semua Dia akan booming balik lah Cuma sekarang ni Saya kena banner balik lah Kena banner balik Memang jatuh Betul-betul jatuh lah kan uh, So uh, Tuan daftar je uh, Sampai Deadline ni Sampai 30 hari bulan lah Nanti Lepas daftar Saya akan masukkan dalam group And then semua dokumen Semua ada lah Saya punya team pun Akan support juga uh, InsyaAllah InsyaAllah yeah. Saya pun memang uh, Join lah Nanti kalau macam advice tu ambil Aziah ke apa insyaallah kita usahakan juga lah poker oh beza kan? Aziah ni ha? dia tuan ambil Azia kalau tuan ambil Aziah, kalau orang nak sewa beza tak boleh ha, tapi kalau tuan ambil beza Aziah ke bawah tu boleh layan lah beza kan dia ada dua kan uh, uh, ambil 1.3 1.3 1.3 1.3 ha, 1.3 uh, uh, 1.3 1.3 eh. yeah. uh, 1.3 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 dia wang. tak payah. Huh? Tak payah premium ke apa, -apa semua kan dia ada kategori. Tak nah, tak dia, tak payah. tanya, dia tak tanya aku nak premium tak tak. Aku nak Xiaomi tu <laughs> je. oh, dia bagi tahu auto kan. Hmm, tak ada. Sebab uh, apa kalau ambil premium tu buang duit je. Betul betul. Kan nah, ambil basic je, ambil basic auto. Ha uh, ha ha. Okey okey insya-Allah saya apa? Ikhtiarkan. Alright. Okay, ada okay. lagi tak Kita ada lagi oh Sekejap dah ha. Ah, uh, betul lah. Siapa so, lagi tuan lah. Maybe Tuan Rodi. <laughs> ah, senyap semua ni, semua dah faham. tanya apa eh? <laughs> <laughs> Next ni session ni bila ni? Saya buat sebulan sekali lah. Kalau ada orang nak, saya buat lah. pun, uh, saya banyak orang ni kan, apa semua kan. Asyik uh. tu, saya tanya saya pun nak, nak jawab melalui WhatsApp pun bukannya senang nak ajar orang kan. So kita buat yeah, tanya, itu sekali kan. So, saya harap uh, sebenarnya benda ni tak adalah untung mana pun saya buat tapi saya rasa benda ni fardu kifayah ajalah. Kita saya ada ilmu, saya ada saya ada benda tu and then saya share lah. Sebab apa orang yang buat kereta sewa ni dia ada dua lah. Satu orang tu dia memang ada masalah, dia dah beli kereta, dia tak boleh bayar kereta and then dia tak nampak jalan. So, uh, macam saya dulu pun, saya buat kereta sewa sebab apa? Saya dah tersalah beli kereta kan? Uh, so, saya buat kereta sewa tu sebab uh, memang ada masalah. Dan, banyakkan orang yang buat kereta sewa ni, saya tengok, dia orang ni, bukannya nak buat kereta sewa. Tapi, mungkin ada yang, uh, dia beli kereta, lepas tu, dia bagi dekat, dia pajak. Uh, lepas tu, kena tipu. Banyak macam tu. Uh -huh. Beli lima biji kereta kan. Dia dengan kawan-kawan ni, family dia pun semua, dia beli lima biji, sepuluh biji, dia bagi dekat company car rental. <laughs> Lepas tu kena tipu kan. Dapat payment tiga bulan. Lepas tu tak bayar dah. Lepas uh, so, tu kereta tu dia orang ambil balik, nak bayar bulan-bulan, uh, duit gaji tak cukup. Uh, so dia orang mencari lah macam mana nak run. Uh, so dekat situ lah saya bantu. Saya pernah rescue beratus-ratus biji kereta yang kena tipu pajak. Uh -huh. Memang memang dekat luar sana, Memang banyak scammer lah yang dia offer kereta pajak apa semua janji bulan bintang dia dapat kereta 3 bulan lepas tu uh, langsung tak dapat lah. So berhati-hati lah kan. Eh, ada tak kejadian apa tu macam uh, tukar parts? Uh, saya tak ada pengalaman tu. Uh, macam saya sebab apa? Customer saya quality ni lah. Tu. Uh, pelancong berkeluarga. Ah, ah, ah. Pastu uh, syarikat corporate dan agensi kerajaan. Itu saya punya core customer. Uh, <laughs> kalau pelancong berkeluarga, buat apa dia nak curi spare parts? Ya, betul, betul. Uh. Lepas so, syarikat corporate. Tujuan, ni, tujuan betul -betul. pun melancong lah. Tujuan melancong takkan dia nak. Betul. Nah, ha, betul. So, saya kalau macam pelancong tu, dia bujang. So, kita berjaga-jaga juga lah. so that is not my customer Tapi kalau dia ni Tong dengan family dia cakap Saya nak baby stroller lah Saya nak tu ha, Maknanya dia family sebab apa kalau pelancong ni dia bawa family memang dia ada duit. Dia takkan juri sepepat lah. Fokus sasaran pelanggan yang betul tu sangat penting. Right? Uh, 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 uh. Macam tuan-tuan dah Tuan ada kawan-kawan. Be ah, itu betul lah tu. Kawan-kawan orang yang kita kenal. Betul lah. Uh, itu tujuan saya mula-mula tu. Pasal dengan kontak kawan-kawan apa semua dekat stesen kan. Ya? Uh -huh. Kalangkawi apa semua. Jadi saya pun ada homestay kan. Eh yeah. uh, jadi boleh lah link-link sikit uh, benda tu. Satu uh, lagi saya share sikit tips dekat tuan. Okay macam kalau dah tuan dah rang kereta sewa so make sure masa hantar kereta tu selfie dengan dia kan, selfie dengan dia. Uh, macam saya dengan team saya, Okay dia orang hantar kereta macam ada seorang ni dekat KK kot. Uh, so saya coaching dia, dia hantar kereta dia pakai suit tuan. Dia pakai dia pakai kot. Oh, lepas tu dia selfie. Lepas tu kita ambil gambar tu kita letak logo kita kita Buah-buah dekat kita media sosial. So dekat situ uh, PM nak join kita, nak supply nak pajak kereta kat kita. So benda tu, macam tuan pun tuan boleh buat benda tu. Tapi kena macam kita kita letak logo kita lah, brand kita bersebut So uh, bila kita ada gambar testimonial tu itu yang menaikkan brand brand kita. Kalau banyak yeah. orang buat kita sewa dia tak ada gambar, tak ada testimonial. Kalau dapat video lagi bau lagi baguslah. Uh, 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 uh. Allah inallah. bagusnya tip uh. ha, memang tak terfikir macam tu. Kalau state tu berguna juga kan kalau ada customer apa semua pergi ambil gambar dengan dia selfie minta video apa semua so upload dekat media sosial itu yang menaikkan brand. itu yang macam company saya tu orang percaya sebab apa? Kita ada bukti. Saya tak silap saya uh, saya ada lebih kurang 300 video uh, testimoni customer company lain tak ada and then uh -huh. ada company dia tak berani nak ambil testimoni customer sebab takut backfire ah uh -huh. so, saya memang kita bila sewa kereta kita minta testimonia and then kita gunakan testimonia tu untuk buat marketing uh, kalau customer marah kita kita tengoklah kenapa dia marah kan so kita repair kat lah. ah uh, betul lah bagi feedback tu penting juga kan betul so, uh. ha Alright so saya rasa dah sejam uh, Saya harap sesi ni membantu Kalau you all ada soalan apa semua uh, Boleh whatsapp saya InsyaAllah saya cuba jawab lah Okay tuan Terima kasih banyak Sama-sama okay, kita jumpa lagi So kita habiskan kita punya sesi ni Dengan kiraan 3, 2, 1 Okay jumpa lagi Assalamualaikum Assalamualaikum.